Hukum meminum susu isteri adakah haram? Tak ada benda lain nak minum ke gua ni apa benda ni. Ha. Boleh tak hang orang dungung ni. Neh. Ha. Jawabnya tidak haram. Neh, kerana suami itu adalah labanul fahli tuang punya susu. Neh, jadi kalau kita masuk dalam hutang apa semua dahaga sangat, ha, boleh minum. Sama ada diperah bubuh dalam apa? Bubuh dalam botol, dalam gelas atau minum live gitu amplak. Mana tak boleh. Ha. Cuma setengah ulama kata kalau ada anak yang menyusu tidak boleh dihabiskan semua susu itu. Nah, ha, macam orang perah susu lembu kah? Anak lembu ada tak boleh nak perah semua tak boleh. Kena ada sipang bagi anak. Ha. Siapa dia tanya, cik bangun balik nak tengok.